ngamuk nak okey. Apa? Ni pakai buang ni yang kena cabut dulu ni. Kalau KNN dia balik aku ni. Nak ngaruh air. Sikit lagi boleh lagi ni. Kat sini. Nak punggung. Takut balik. Dah kena buat-buat ni. Pelandu. Dia berhenti tu, dia takut. Dia nak kena ada komunitas. Oh. Satu. Biar gitu lah. Ha. Pedang. Pilot pedang. Apa? Alah, nak lepas air sikit je. Lepas air tu buka sikit pula. Baik tu, baik. Flexible tu. Buang tu lah. Ni takut nela. Ini takut keningkat. Oh, tak ada. Mangkak aku je. macam biasa. Macam biasa. Lupa jeruk tu masuk nak tanggung gih tu. Tak lain je. Lupa jeruk tu masuk nak tanggung gih lain je. Dia tak mampu ni memang masuk gih lain je. Memang acuh lah. Bukan acuh tu acuh je. Kalau plastik tak. Botol mineral. Tengok gini juga saya takut. Kalau dia unggal dalam takut ke dia tak? Dia motor cross tak lawan. Aku rasa dia lepor habis buka-buka. Nak kat atas ni. Tengok kat atas. Taknya. Dah ada buatan. Atasnya. Ni tahu. Ni. Atas kat ni dia. Mandang lagi. Oh.
Oh. Buat tadi dah mulut tadi. Boleh tu. Ikat kita ke betai. Gantung dekat bar. Pandai je ni cakap. Dah, apa kali dah pengalaman dengan dia? Dengan orang lain. Tahu tak? Macam mana dia cakap ni? Sebab dia kan, plan dia berubah mungkin tak gitu. Pakai pinggang je. Betul? Betul?